Misis dekat belakang rumah, kita tengok mesin rumput, guys. Inilah pukul limau tu yang sis mau beritahu tu, dia rendah sahaja tapi dia ada buah. Tengok buah dia ni, guys. 1, 2, 3, 4, 5. Yang tu sudah gugur, pergi bawah, tengok. Rendah saja pokok dia. Ui, masak ni. Kita cuba makan lah. Dia kuning ni, kuning, guys. Kita rasa pokok dia kecil saja tapi dah ada buah kuning. Merasa tidak pakai garam nih, biarkan rumput di belakang saja. Kita buat kerja kita, okay? Buah pertama dia. Kebun di belakang rumah. Mission mana ke? Enggak yang merek gaji. Kau pandak kerumput ya, Cak. Lara, bukan kebun foto. Ini mesin beli dekat Shopee ini tajam. Mini. Kalau juga mesin kaki orang kita. Lebih betri. Aduh. Habis betri tadi, guys. Nah, udah dipuji langsung. Dipuji lebih betri. Nah, itu apa, Cak? Betri dia boleh dicas. Tengok kebun di belakang tuh ada juga bersih sedikit. Nah, tengok. Oke. Nah, bersih dah, bersih. Santai-santai, bosku di belakang rumah. Sambil makan durian. Ini buah nyeka. Hari ini sis mau buka durian. Kita menikmati musim buah durian yang mau habis. Lunak. Mana dah berangin-angin.
paling ke sampah. Ini buka. Dekat kan? Utuh gitu nak. Tuna banyak kak. Menikmati penghujung musim buah kami nanti kau. Sis makan ini. Kulit dia boleh dibakar karena cuan nih. Ini dia guys, menggoda menikmati buah nih ke penghujung ujung buah. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel.